apa? Dia manis. Okay guys, kita dah pun sampai dekat airport dan actually aku memang excited gila. Malam tadi tak boleh nak tidur sebab ini first time aku pergi Jeju. Tapi producer kata task aku yang pertama hari ni dekat airport ni untuk aku cari siapa partner aku pergi Jeju. Wey, serius aku macam dah lah tak tahu siapa. Lepas tu nak kena cari pula. Nervous ada, excited pun ada. Tapi jom kita cari. Dah. Tunggu kau. Apa dia? Tengoklah. Serius, Amir? So, jadi kita akan ke Jeju Island di untuk mana, bro? Serius lah Jeju? Ya. Tak, okay, ni betul ke tidak? Betul. Serius? Betul. Aku dah fikir benda ni prank ke tiba-tiba ke betul? Betul, tengok balik betul-betul. Nama kau ada kat situ kan? Ha. Weh, tapi next week man. Serius lah? Aku dengan siapa? Ah, kalau kau nak tahu, kau kena pergi ke airport dulu. Dia tunggu kau kat sana. Oh, bukan budak ofis ni? Tak tahu, kau kena tengok lah. Weh, Jeju dong eh? Mana dong? Mana ni? Mana partner aku ni? Dia tak pergi. Weh, ramai ni, meh. Macam mana nak cari? Siapa? Zaidi! Jedi Anakin Star Wars. Hai. Kejut tak? Wait. So, waduh. Aspek. Daniel. Daniel. Okay, Daniel, fun fact. Kita orang memang dah lama follow each other on Instagram. Kita nak borak macam member lama betul. 10 tahun kena. Selalu DM dia, hantar gambar je. Gambar. Tak ada. Tapi itu dah lama berkawan. Yes. Inilah kali pertama yang kita buat surprise untuk Jerry. Serius tu. Aku tak sangka dengan Daniel ni. Okey, kita nak ke mana hari ni, Daniel? Okey, kita akan pergi ke apa ni, Jeju. Mm-hmm. Kita akan explore macam-macam benda and of course kali ni trip it's sponsored by Scoot, right? Wow. Diorang ada apa ni, new route daripada Singapore all the way to Jeju. Ni kira baru lah, before this tak ada. Tak ada. Ini kali pertama. So thank kita nak pergi sana untuk explore. So much Scoot sebab sponsor kita punya trip kali ni. Yes. Dengan Daniel Chiang. Yes. Chiang atau Chiang? Chiang. Chiang. Daniel Chiang. Ui, tak sampai dulu. Serius Jeju. Tak pernah sampai dulu Jeju. Kau pernah sampai? Tak pernah. Betul lah, aku pun excited gila. So ini kali pertama kita akan explore Jeju sekali. Are you excited? Okay. Let's go bro. Apa ni? Okay. Mama tak... jom, let's go. Awal Handam Coastal Shore. Kalau korang tengok kat sini, memang cantik gila view dia. Dekat
Ewol Handam ni dekat sana dia ada jalur berjalan kaki yang sepanjang 1.2 km. So korang boleh berjalan dekat bawah sana tu sampai hujung sana, tengok view memang cantik gila doh. And then the best thing kan, sambil jalan tu dia ada volcanic rocks yang korang sebenarnya boleh buat OOTD. OOTD game on. So batu dia tu bukan batu macam besi-besi dekat pantai-pantai balik. Ni lain. Ni volcanic rocks. Ni volcanic rock. Okay guys, aku nak bagi korang challenge sikit. Pula dah challenge. Ni, tak boleh ke kalau nak just enjoy the view? Baru sampai dah ada challenge kan? Tak boleh. Korang kena teruskan challenge ni juga. Okey, teruskan challenge. Korang kena cari 3 spot yang aku bagi ni. Okey. Korang kena ambil gambar selfie dekat tempat tu. Okey. Lepas tu? Tapi so kena explore tempat ni lah. Yes. Spot ni boleh dikira satu. Jadi ini ada tak? Okey, kita ambil sini dulu. Jadi kira satu eh. 3, 2... Lambat lagi mereka. Okey, satu dah. Apa dia lagi? Okey, Daniel. Okey, dah dapat lambat ya. Senang je, sub-subsoy ni. Ini tadi kita dah lalu kan? Yes, betul. Easy. Okey, lepas tu. Alright. Korang boleh cari sekarang dan pergi selfie dekat sana. Jangan, okay. Dia kena sekali as a gang ke? Together ataupun... ke? Atau seseorang? Okey, okay, jom. Kita cepat. Kita relax je, tak boleh cepat. Kita fun-fun je kat sini. Okay. Cantik doh. Cepat doh. Ni baru lobby, tak masuk bilik lagi. Okay guys, let's see my room. Aku nak tutup mata kejap. Macam mana ni nak masuk, nak pegang ni lagi? So, come in. Hello. Oh my god, welcome to my crib, guys! Okay, kak. Boleh. Guys, bathtub! Aku ada bathtub malam ni, aku boleh mandi bathtub. Ini bukan bilik biasa-biasa, kan? Ini cantiknya, subhanallah, cantiknya. Cantik kan? Subhanallah, Alhamdulillah. Allah rezeki doh korang. Actually kita orang tak tahu tau yang kita orang dapat bilik seorang satu tau. The view, gang. Guys, this is to die for. Tempat ni cantik gila, man. Hi Kelson. Hi Rosaidi, a very warm welcome to Grand Hyatt Jeju. We are delighted to have you with us at our resort. It is our hope that you will have a most enjoyable and memorable stay. Again, thank you for staying with Grand Hyatt Jeju. Thank you. Okay, I'm settled for tonight. Aku rasa vlog sampai sini saja. Kita tak payah buat apa-apa dah. Sebab aku foresee yang aku akan spend time kat dalam bilik je. Itu je. Ciao guys. Sumpah, cantik gila. Lomak mahal. Bengkong apa lah? Sapi yang tu. Ya, bengkong sajat.
susah betul. Okay, game. Blackpink in your area.